kita tengok pada soalan pertama, dia kata dekat situ gambar rajah pokok di bawah menunjukkan hubungan antara set P dan juga set Q. Dia suruh awak cari image bagi dua. So image bagi dua, jawapan dia ialah, okey, sebelum tu awak tahu kan yang bahagian depan ini kita panggil dia sebagai dominant, domain. Ah, nampak cikgu lupa-lupa. Yang mana dalam ni kita panggil element. Domain ni ia adalah objek. 2, 6, 7, 8, 9 ni objek. Yang ini kita panggil dia sebagai kodomain Y, atau kadang-kadang dalam buku dia tulis FX, benda yang sama. Right, ini dia tulis 1, 4, 5 ni. Okay, lepas tu dia bagilah anak mana 1, 2 dengan 1, 7 dengan 1, and then 6, 4, 8 pun 4, 9 pun 4. Okey, bahagian sebelah sini kita panggil dia sebagai kodomain. Kodomain ni dalam ni, elemen dalam ni, kita panggil dia sebagai image kalau dia ada padanan dengan objek. 5 ni image ke? Bukan. Okey, hanya 1 dengan 4 sahaja image. 5 bukan image sebab dia tak ada padanan daripada objek. Kalau soalan minta domain, okey, perlu tak dia ada tanda tata tanda fungsi? Kena ada tata tanda fungsi. Yang perlu ada tata tanda fungsi domain. For domain pandai lagi. Julat, very good. Okay. So kalau domain, kalau ikutkan situ. Okay, X. Kenapa dia jadi macam tu tadi? Dia tak jadi macam tu benda itu berbarai. Okay. Ataupun kalau awak nak guna dia 2, 6, 7, 8 dan juga 9. Sekitar kali, kenapa awak ni terus ni Sian. Okay. So sekarang, kalau kodomain pun macam samalah. Kalau kodomain, dia minta kodomain, awak ambil sama ada Y ataupun 145. Boleh ke saya tak ambil 5? Tak boleh lah sebabnya kodomain kan. Ha, tapi kalau dia minta julat, julat yang mana satu lah? Julat tu mesti sama dengan image. Cuma biasanya image tak ada tata tanda fungsi. Julat ada tata tanda fungsi. Okay, image kita berapa kat sini? 1 dengan 4, itulah julat. Tapi bezanya, kalau dia minta image, image tak ada tata tanda fungsi. Julat ada tata tanda fungsi. Boleh Faizin? Ah, terlupa sikit cik. Okay, right, ini jawapannya. So soalan dia minta image bagi 2. Image bagi 2 sama dengan 1. Okay, soalan A nilainya 1. Dah lah, tak payah ada dia punya tata tanda fungsi. Sebab image dengan objek tak ada tata tanda fungsi. Yang kedua dia kata objek bagi 4. Objek bagi 4 nilai dia adalah 6, 8 dengan 9. Perlu tak tata tanda fungsi nak tulis objek? Tak perlu. Just 6, 8, 9. Okey, done. Right, ada yang betul? Tandakan right. Bagi reward sikit kat diri awak. Okey, soalan B. Adakah hubungan ini merupakan fungsi? Berikan alasan anda. Adakah dia satu fungsi? Ya. Sebab apa dia satu fungsi? Awak tengok dekat dia punya fungsi dia. Apa jenis hubungan kat situ? Banyak kepada satu. Dia tak boleh cakap satu kepada satu sebab dia banyak kan? Kepada satu, ini pun banyak kepada satu. Banyak kepada satu yang mana image dia adalah satu, maka dia adalah fungsi. Kalau hubungan dia banyak kepada satu, satu kepada satu, itu adalah fungsi. Banyak kepada banyak, satu kepada banyak, kita tak boleh jadikan dia fungsi. Sebab dalam matematik, kalau awak selesaikan satu-satu persamaan, awak gantikan dengan suatu objek, nilai dia, dia takkan boleh jadi banyak. Kalau 2x, awak gantikan x tu dengan 3, jawapan tetap akan 6. Dia boleh jadi jawapan lain? Tak boleh. Okey? Itu sebab image kena satu dalam matematik. Right? Sebab jawapan kita akan dapat, kalau 6 itulah je jawapan dia. Kalau 7 awak ganti, tu je lah je jawapan dia. Boleh? Right, habis kat situ. So, sebab dia adalah banyak kepada satu. Okay, selesai. Right, seterusnya saya nak tanya. Saya tak nak jumpa seorang. Ini dah tengah hari, dia mengantuk. Okay, soalan number 2. Fungsi F ditakrifkan oleh Fx sama dengan Mx tambah C. Ada yang nak salin ke? Kalau dia nak salin, saya stop sekejap.
Okey, soalan ni dia tanya soalan number 2, fungsi f ditakrifkan oleh fx sama dengan mx tambah c, okey. Dan dia bagi awak maklumat f2 sama dengan 7, f4 sama dengan -1. Soalan dia carikan nilai m dan juga nilai c. Anyone, Asim ingat lagi tak? Soalan dekat situ dia tanya awak secara serentak. Saya pernah bagi tahu dalam kelas sebelum ni. Kalau dia tanya secara serentak, Asim ada jawapan? Kenapa? Apa yang perlu kita buat? Any idea? Any idea, Asim? Tak ada? Jimik? Gantikan X dekat mana? Gantikan 2 dekat X di sini. And then what happened with this one? Ha. Betul dah, Jamie dah cakap ni betul. First, kita gantikan 2 dekat dalam FX. Okay, this one? Sama juga. So, dia akan create persamaan serentak. Very good. Thank you so much. Right, so, awak kalau sini ni saya bagi tips. Saya mana-mana soalan pun kalau dia tanya awak secara serentak, nampak tak dia tanya huruf M dengan huruf C itu secara serentak dalam satu soalan. So, you kena create persamaan serentak. Okay? Kena create persamaan serentak. That's why dia bagi awak dekat sini 2 ni. Sebab dia suruh awak gantikan dekat dalam sana. Saya buat 1, nanti awak buat eh. Yang sini, X, kalau sini X, sini X. Kalau sini 2, maka sini mesti jadi 2. Okey, F2 jawapannya berapa? Ruben? F yang dipetakan kepada 2 nilainya berapa? Saya nak ganti bawah sini. 7. Ha, letak sini 7 sama dengan 2M tambah C. Ruben saya tak tahu dia dah pergi mana. Ha, okey. Right, seterusnya Auni Fadila. Kita boleh buat apa-apa lagi di sini? Permudahkan ke apa boleh? Okey, awak jadikan C sebagai tajuk macam ni. 7 tolak 2M. Boleh tak kita habiskan jawapan dengan keadaan ini, wahai Maha? Tak boleh. So, what are we supposed to do? Ha, what are we supposed to do? Boleh tak ungkapan berada di belakang? Tak boleh. You just put it dekat depan, 7 tolak 2M. Salin je balik. Okey, seterusnya. Ini dah tak boleh buat apa-apa dah. Okey, kita habis ini persamaan yang pertama. Okey, what happened dengan F4 sama dengan -1, Adriana? Come on, Adriana. Gantikan dalam mana? Persamaan sini. Okey, very good. Okey, saya gantikan F4 sama dengan M4 tambah dengan C. Okey, F4 nilainya berapa, Adriana? Pandai, -1 sama dengan 4M tambah dengan C. Do we have any? Untuk dipermudahkan lagi ke? Ataupun you nak biar je macam ni ke? Kita pulang boleh? Adriana nak mana satu? Kita ikut Adriana. Biar sahaja. Okey, Adriana kata biar sahaja. Okey, boleh. Very good. Kita pergi kepada Alia. Alia, what next we are supposed to do? Kita ada 2 persamaan. Alia nak buat apa? Ha, Alia rasa Alia nak buat apa? Dekat sini tadi Auni jadikan C sebagai tajuk. Dekat sini Adriana kekalkan dia begini. So macam mana kita nak selesaikan selepas tu? Ha, Alia punya idea. Alia rasa Alia nak buat apa? Carikan. Okey, carikan satu nilai yang boleh dibuat di kita hapuskan macam tu. Iya ke? Okey, nampak tak nilai C sama dengan 7 tolak 2M kat sini? Boleh tak awak substitute dekat sini? Boleh. Ah, boleh substitute ni kat sini ni. Dekat sini. Gantikan sahaja. Ataupun kalau awak nak buat send off pun boleh juga. Tapi C dengan C boleh potong kan? Boleh buang. Pun boleh juga. Kita ada 2 cara lah, penghapusan, penggantian. Ataupun persamaan serentak. Terpulang ke awak nak buat yang mana. Tapi sebab Auni dah buat macam ni, saya nak buat penggantian je lah kat sini. Right, sebab kita buat macam-macam cara nanti. Macam-macam kita boleh jumpa kan. Okay, 7 tolak 2M. Right, saya selesaikan -1 sama dengan 4M tambah dengan 7, tak faham terus tanya ya. Tolak dengan 2M. Okay, what are we supposed to do selepas ini, Puratul? Susun apa dia? Susun.
Okey, 7 bawa sana, tinggalkan semua M dekat sebelah sini. Very good. Okey, so negatif 7 tolak 1 sama dengan 4M tolak 2M, kita dapat 2M. Negatif 7 tolak 1, kita dapat negatif 8 sama dengan 2M. M sahaja kita dapat sama dengan negatif 4. Saya nak tanya Intan, adakah boleh jawapan kita macam ni, Intan? Boleh. Tak boleh. Macam mana sepatutnya? Okey, tulis sahaja M sama dengan negatif 4. Very good. Okey, seterusnya dah dapat M. Soalan minta C juga kan? Apa yang perlu kita buat? Lisa? Gantikan. Gantikan dekat mana? Nak cari C? Salah satu. Salah satu. Dekat sini ataupun dekat sana. Lisa rasa yang paling mudah kita ganti yang mana, Lisa? Yang satu ke yang dua? Nak dapat C? Yang satu je lah sayang, oi. Ha, sebab C-nya dah ada kat depan sana kan? Ha, yang ni kan kita nak kena pindah-pindah lagi. So, saya gantikan dekat sini. C sama dengan 7 tolak 2. M kita negatif 4. Kita akan dapat 7 tambah dengan 8. U akan dapat C sama dengan 15. Senang kan? Ha, baru tak mengantuk. Baru mata saya pun segar tengok awak. Ini kau main mata dia.